Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, ini adalah subtopik terakhir di bawah topik image fluoroscopy, iaitu merekod image fluoroscopy. Terdapat 4 kaedah merekod atau merakam image fluoroscopy. Pertama, perakam pita video menggunakan video tape recorder atau VTR. Kedua, pengimage laser, laser imager. Ketiga, pengimage video atau multi format. Keempat, pengimage agentum kering. Kita pergi kepada kaedah perakam video yang pertama, iaitu perakam pita video. Perakam pita video atau VTR sama seperti pita merakam suara, merakam imej dalam bentuk impas magnetik, mempunyai dua komponen, pita magnetik dan video recording head. Okay, ini kalau you all tengok, ini yang lama lah. So, syllabus masih belum lagi bertukar, so you all kena belajar juga kaedah perakam pita video. Okay. Kalau ada di antara pelajar yang pernah lihat video tip ini, kan ni zaman 10 tahun, 15 tahun yang lepas masih ada. Okay. Sekarang semua dah, dia semua boleh letak dalam cloud atau dalam packs. Okay, so semua dirakam secara digital. Tapi untuk dahulu, kita rakam di pita magnetik inilah, ya. So kalau you tengok, dia ada satu gelendong pembekal pita dan gelendong penarik pita. Pita magnetik diperbuat dari plastik yang diselaputi krom erik oksida. Pita dilindungi di dalam kaset. So ini kaset lah. So dalam plastik krom ni adalah dia punya pita lah, pita yang merekodkan gambar video. Okay. Apabila kaset dimasukkan ke dalam VTR, okay, video tape recorder, sorry, dia punya mesin rakaman, pita secara automatik akan ditarik oleh gelendong penarik dan menghampiri video recording head. Okay. Okay, di sini terdapat video recording head. Okay. So apabila kita merekod, maka gelendong penarik ni akan menarik pita. So bahagian pita di sini, bahagian pita inilah yang akan merekod. Okay, permukaannya akan merekod video. Okay, dia lalu daripada sini, so dia lalu ke sini, so kawasan sini akan merekod video lah, ya. Yeah, dan dia pergi ke gelendong penarik. Gelendong penarik ni adalah untuk dia simpan pita yang sudah direkodkan. Okay, kita pergi kepada video recording head. Bagaimana video recording head ni berfungsi? So video recording head ni dia diletakkan di sini. Ia adalah untuk merakam merakam video pada pita, ya. Fungsi dia pertama untuk memindahkan isyarat video ke pita, iaitu untuk merekod lah. Okay. Kedua, untuk baca pita semasa dimainkan dan menghasilkan isyarat yang sama semasa memainkan pita. So ini pita. Okay, pita dibuat daripada krom dioxide. So ini adalah video recording head. Fungsi dia apa? Ialah pertama, ia merekod, dan kedua, ia membaca pita. So di di video recording head ini, kita tengok ada medan magnet. So ini, okay, kita tengok dia ada thrust magnet. Okay, that's why dia ada medan magnet. So isyarat video akan dihantar melalui gegelung ini. Okay. Bagaimana proses merakam video itu? Okay. Isyarat video dari tube TV dihantar ke gegelung wayar. So isyarat video dihantar daripada tube TV itu ke gegelung wayar untuk kita rakam. So ia menghasilkan pelbagai medan magnet lah. Okay. Tape mempunyai jutaan zarah yang bersifat bar magnet. So kita tengok A. Okay, ini zarah lah. Okay, bersifat bar magnet. So A ini adalah yang belum direkod, so unmagnetized tape. Okay, yang ini B adalah magnetized tape. Okay, apabila direkod, dia jadi magnetized lah. So apa yang terjadi? Medan magnet yang terhasil pada tape kaset atau pita kaset adalah synchronized dengan isyarat video yang dibekalkan kepada video recording head. So isyarat video
dibekalkan di sini. So dia punya media magnet, okay, adalah synchronized dengan syarat video yang dibekalkan. Okay, tengok video head ni dekat sini. So pergerakan tape dekat sini, maknanya daripada sini, daripada A ni, unmagnetized tape tu, dia akan bergerak melalui video recording head ni dan jadi magnetized particle. Okay, tape tu atau pita itu menjadi zarah di dalamnya menjadi magnetized particle. So ini bermaksud ia telah direkodkan. Okay, dia adalah synchronized. Tengok isyarat video synchronized dengan isyarat video yang dibekalkan pada gegelung wayar. Okay. Okay, kita tengok kelebihan dan kelemahan VTR. Kelebihan VTR atau kelebihan perakam pita video ini, pertama, dia boleh terus dimainkan. Maksudnya kalau kita record dan kita boleh terus mainkan video tersebut. Okay, tidak perlu ada proses lain. Kedua, pita boleh digunakan semula. Contohnya, kalau kita nak guna pita yang sama, kita tak nak dah rakaman video dalam pita tersebut, kita tak perlu delete, kita cuma rakam saja di atas dia. So partikel yang magnetize tadi akan magnetize, akan dimagnetizekan semula guna synchronize dengan signal video yang baru. Okay, maknanya dia tak perlu delete, terus saja rakam yang baru. Okay. Seterusnya, kecerahan dan kontras boleh diubah pada TV monitor. Kelemahan VTR, resolusi image akan berkurang berbanding image force output dan sukar untuk menjejaki image. So kita nak, kalau you all pernah ada zaman yang kita forward dengan kita nak macam okay, macam satu kaset. Dulu ada satu kaset my music kan, ada satu kaset untuk kita dengar lagu semua tu. So macam mana kita nak lagu tu di mana? So kita kena rewind, kita kena forward. So kita susah nak cari kat mana video atau kat mana gambar yang kita nak. So kita rewind sikit, kita forward sikit, so agak susah nak cari. Ya. Yeah? Okay, seterusnya kita pergi ke pengimage laser atau laser imager. Image laser menghasilkan image hard copy dengan menggunakan beam inframerah untuk mendedahkan filem. Okey, maknanya dia gunakan infrared untuk membentuk image pendam. Okey. Ini unit ini boleh disambung ke beberapa modaliti pengimajan seperti MRI, CT scan, digital fluoro dan CR. Okey, kita pergi kepada filem laser yang digunakan pada laser imager. So size film adalah 35 cm dan 43 cm. Okay, lapisan tunggal dengan emulsi yang sensitif dengan infrared. Okay, terdapat satu taket pada film yang digunakan oleh pengimbas untuk pastikan susunan film sempurna semasa melalui staging area. So nanti saya akan explain lah staging area tu yang mana. Film boleh diproses dengan menggunakan bahan kimia yang sama untuk proses film radiografik konvensional. So kita boleh guna prosesor ataupun daylight, prosesor automatik, ataupun kita boleh guna daylight untuk proses film laser ini. Okay. Bezanya di sini, film laser ini adalah sensitif pada infrared dan lapisan tunggal dengan single emulsion yang sensitif dengan infrared. Okey, bagaimanakah laser imager ini merekod gambar pada filem atau merekod radiograf pada filem, ya, pada filem laser. Okey, apabila juru X-ray memilih image untuk dirakamkan, ia akan menekan satu butang pada konsol modality. So macam ni, contohnya CR ada satu butang untuk kita printkan hard copy kan. So, image tersebut akan dipindahkan dalam bentuk isyarat video dan ditukarkan kepada digital melalui ADC. So, image sebenarnya ditransferkan info tu, maklumat tu ditransferkan dalam bentuk isyarat video. Jadi, dia perlu tukar dalam bentuk ADC atau analog digital converter. Image dalam bentuk digital akan disimpan dalam memori
per-image laser ini. So image yang dipilih, okay, sistem ini akan menyusun dan menyusun image-image yang telah kita pilih untuk direkodkan ke atas filem menggunakan beam laser ataupun infrared lah. Ya, kita lihat keratan rentas sebuah per-image laser. Okey. Di kawasan pemeringkatan filem, pemeringkatan filem, filem akan dijajar untuk untuk proses dedahan laser. Okey. Alur laser akan membentuk image pendam pada filem. Intensiti alur laser berkadar langsung dengan intensiti yang diterima pada memori internal. Memori internal ini ialah image yang dah kita hantar kan. Kita dah hantar pada per-image laser. So dia simpan memori tu. Okay. Laser mengimbas sepantas 600 lines per second. Pergerakan pengimbas alur laser dikawal oleh rotating polygonal mirror. Okay, ini rotating polygonal mirror. Okay, kita tengok yang ni. Dia ada 1, 2, 3 peringkat dan 4 peringkat. Okay. So peringkat pertama filem diambil. Macam mana filem diambil? Okay, ini ada satu kotak pembekal. Kotak pembekal ni ada, kita letakkan filem dekat sini, filem laser ya. So cawan penyedut ataupun suction cup ini dia sedut masuk filem. So ni ada penggulung. Okay. Penggulung ini adalah bertujuan untuk menjajarkan filem. So filem masuk tidak sengit. So ini adalah arah filem bergerak. Okay. Peringkat kedua, kawasan pemeringkatan filem. Okay, ni filem bergerak. Filem bergerak pergi ke penggulung kedua. So di penggulung kedua ni terjadinya proses rakaman. So kalau you all tengok dekat sini, ni adalah kawasan peringkat tiga ya, kawasan dedahan filem. Ini adalah kawasan dedahan filem. So filem akan bergerak lalu pada kawasan dedahan. Apabila dia lalu saja, maka laser optik ini akan merakam image pada filem tersebut. Okey. Filem akan lalu pada meter drum atau penggulung. Meter drum dan penggulung lah dia akan lalu. Okey, bertujuannya untuk pastikan filem itu berada pada tempat yang betul lah, maknanya tidak sengit, sejajar. Okey. So lepas tu peringkat keempat adalah bahagian penerima filem. So bila dah siap rakaman, siap merakam image atau merekod image atas filem, so dia akan letakkan filem pada bahagian penerima filem. Okey. Kalau you tengok dekat kawasan ni pula, ini adalah tempat meter drum yang ni ya. Yang ni. Okey, ini adalah cara bagaimana ia merakam. Okey, filem lalu. Filem di sini lah, arah filem gerak. Filem akan bergerak daripada sini. So ini adalah kawasan bukaan di mana ia menerima dedahan daripada laser ataupun infrared. Okay, ini rotating polygonal mirror ini yang mengawal dedahan. Okay. Intensiti alur laser, intensiti alur infrared ini adalah berkadar langsung dengan intensiti yang diterima pada memori. Memori itu maknanya info yang telah diterima daripada modaliti tadi. Contohnya fluoro tadi, juristeri dah tekan satu button untuk print. So info tu akan pergi ke laser imager. Okay. Okay, untuk rotating polygonal mirror ini, dia mengawal ya, laser. Dan kadarnya adalah sama dengan intensiti memori yang telah dihantar lah. Ya. Okay. So dia akan pancarkan infrared di sini dan pantul tepat pada kawasan bukaan. Okay, ni shutter. Shutter juga akan bergerak secara automatik berdasarkan intensiti dedahan yang patut diterima oleh filem. Okay. So sepanjang laluan ini, filem akan merekod atau direkodkan. Image akan direkodkan ke atas filem tersebutlah. Ya. Yeah. Okey. Kita pergi kepada kelebihan per-image laser. Pertama,
resolusi imej yang sangat tinggi, grayscale yang luas, kurang kesan herotan geometri. So sebab tadi kita ada satu tempat penjajaran filem yang yang menjajarkan filem supaya dia pada laluan yang betul ya. Format imej yang banyak. Imej boleh diletak di mana-mana posisi filem. Okey. Pilihan imej positif ataupun negatif. So saya dah cerita pada kuliah yang lepas. Pilihan sempadan hitam atau cerah. Pengimej boleh dijadikan antara muka untuk pelbagai modaliti pengimejan. So pengimej laser ini boleh digunakan untuk berbagai modaliti pengimejan lah, termasuk yang sekarang CR dan DR ya. Okey, seterusnya kita pergi kepada pengimej video multi. Okey, pengimej video multi format adalah pengimej video atau unit hard copy atau multi format. Ia berkebolehan mencetak beberapa imej dalam satu filem. Okay, dalam satu radiograf tu dia boleh cetak banyak imej dan mengikut sequence. Okay. Binaannya terdiri daripada tiub sinar ketod, sistem optikal, platform filem, sistem kawalan dan elektronik dan pilihan multi format. So macam filem City itulah, ada sequence, ada slice. Okay. Ikut slices ya. Yeah. So kita tengok ni, dia ada CRT, ketod ratio, panel pengawal. Dia ada dua cermin dan ada kanta. Ni adalah bukaan. Okey. Ni cermin lagi untuk pantulan dan ini terjadinya rakaman imej ya, di mana pancaran daripada CRT pergi ke cermin pertama, dipantulkan ke cermin kedua, dipantulkan melalui kanta dan masuk ke bukaan. Selepas bukaan dipantulkan ke filem. Okey. Ini kaset masuk. Kaset masuk saja. So filem ni akan dibuka secara automatik. Okey. Okey, ini jenis multi format lah. Kita boleh pilih sama ada satu single radiograph ataupun dua image, 4 image, 6 image dan seterusnya 25 image ya. Okay, ini contoh video imager atau pengimage video multi format. Okey, ini adalah saya ada cerita tadi, ini adalah keratan rentas sebuah pengimage video multi format. Okey, kita tengok tiub sinar ketod. Ni tiub sinar ketod ya, CRT. Paparan CRT berkualiti dan berresolusi tinggi. Okay, paparan CRT adalah gabungan flat face dengan paparan lengkung untuk elak barrier distortion. So kita tengok kat sini, dia flat face, dia ada flat, dia ada bahagian yang mendatar dan dia ada bahagian yang melengkung. Okay. Screen berdiameter 15 hingga 17 cm dan bahagian datarnya adalah 12 cm, so bahagian datar. Elektron secara optimum terfokus pada bahagian datar. So elektron ni hanya terfokus pada bahagian datar sahaja. Elektron daripada sini ya, daripada senapan elektron akan terfokus pada bahagian datar sahaja. Okey, bahagian inilah yang akan direkodkan di atas filem. So apabila dia menerima signal video, CRT ni akan memacakkan elektron senapan elektron pada CRT akan memacakkan elektron yang berkaitan langsung dengan signal video yang diterima. Okey. So dia akan pancarkan pada optimumnya adalah pada bahagian yang mendatar ni sahaja. So kalau dipancar kat sini dia jadi distortion tak? Dia pancarkan hanya pada bahagian mendatar sahaja. Okey. So bahagian yang maklumat yang ada pada skrin fluorescent mendatar inilah yang akan dipantulkan ke cermin 1, 2, 3 dan direkodkan ke atas filem. Okey. Bahagian inilah yang akan direkodkan ke atas filem. Ini boleh meminimalkan herotan dan ketidaktajaman sebab elektron tu hanya fokus atau optimum di kawasan yang mendatar sahaja, CRT yang mendatar sahaja. Okey. Okey, screen fosfor, screen fosfor pada CRT ini digunakan ialah jenis P11 biru atau
P45 biru hijau atau putih yang sesuai untuk dua jenis filem, ya, filem monokromatik dan otokromatik. Okey. Skrin CRT akan menghasilkan cas elektrostatik yang boleh menarik debu-debu dan ia boleh menyebabkan artifak pada imej. Okey. Skrin CRT ni kita boleh cuci, ya, untuk elak artifak. So selalunya window akan datang kalau ada masalah pada imej radiograf, kan? So kita minta window tu untuk check tengok dan cuci bahagian CRT ni, bahagian permukaan depan CRT. Okey. Okey, sistem optikal. Okey, kita cerita pasal sistem optikal pada pengimaj video multiformat, ya. Okey, dia menggunakan kanta dan cermin. Okey, dia menggunakan kanta dan cermin. 1 2 3 cermin. Sistem optik yang pelbagai. Satu kanta dengan 3 cermin. Tiada kanta dan yang terkini 4, 6 atau 9 kanta untuk hasilkan multiformatting. So kalau yang ni satu kanta dengan 3 cermin. Sistem perlulah bebas dari herotan dan vignetting, ya. Kanta dan cermin perlu dibersihkan untuk elakkan artifak. Okay, benda ni sebenarnya boleh bersih lah. Boleh buka dan boleh bersihkan. Terdapat 4 kaedah sistem kaedah rakaman imej, ya, untuk pengimej video multiformat. Okey, kaedah pertama, CRT dan sistem optikal tetap. Sistem optikal itu adalah 3 cermin ini dan kanta lah. Cermin dan kanta. Okey, ini CRT, dia tetap, dia tidak bergerak. Yang bergerak hanyalah platform filem. Okey, ini platform filem, ya. Ini saja yang bergerak. Okey. Platform filem bergerak sesuai dengan bahagian filem yang hendak didedah. Contohnya, 6 imej perlu dipaparkan dalam satu filem. Okey, untuk imej pertama, filem kawasan 1 akan didedahkan. Okey, maknanya kawasan untuk kita paparkan imej, kita dedahkan kawasan itu sahaja, ya. Okey. Untuk imej yang seterusnya, kawasan lain akan didedahkan. Okey. Bagi tujuan tersebut, platform filem ini yang akan digerakkan. So, untuk kita dedahkan kawasan filem lain, untuk kita pastikan ada 6 image part kat atas filem, maka kita gerakkan filem platform ini sahaja. Kaedah yang kedua, CRT tetap 2 hingga 3 sistem optikal dan setiap optikal akan fokus pada bahagian filem yang berbeza. Okey, ini adalah kaedah 1, ya, untuk gambar rajah ni. Okey, untuk kaedah 2 dia ada 3 bukaan, 3 bukaan dan 3 kanta dan cermin, contohnya ada lebih daripada 3 cermin lah, ya. Okey. Okey, contohnya kita bagi contoh 6 imej, ya. Okey. 6, contohnya kita nak letakkan 6 imej dalam satu filem. So, untuk kaedah 2, contohnya kita ambil 3 sistem optikal. So, pada masa yang sama 3 imej akan didedahkan ke atas filem. Okey. 3 imej akan didedahkan ke atas filem pada kawasan yang berbeza. Okey, untuk 3 imej yang seterusnya, filem platform akan bergerak dan 3 imej yang seterusnya pula akan didedahkan ke atas filem. Okey, pada kawasan yang berbeza lah, kawasan yang lain. Ya. Yeah. Untuk kaedah 3, CRT dan sistem optikal bergerak. Maknanya sistem optikal ni bergerak dan platform filem juga bergerak. Maknanya kedua-duanya bergerak. Okey. Okay, untuk kaedah 4, imej dipaparkan dalam pelbagai saiz dan posisi pada paparan CRT. Okay, tidak perlu sistem optikal yang kompleks, kaedah ini mungkin mengurangkan resolusi. Contohnya, CRT screen ini dia memaparkan 6 imej sekaligus. Okay, untuk sistem yang, untuk kaedah-kaedah yang sebelum ini, CRT screen ini paparkan satu imej secara jujukan, maknanya image paparkan satu imej pertama, so dia dedahkan pada kawasan 1. Imej kedua dia dedahkan pada kawasan 2. Imej ketiga pada kawasan 3 dan seterusnya. Okey, manakala untuk kaedah 4 pula, dia terus paparkan 6 imej. So sistem optikalnya tidaklah kompleks sangat, so bukaannya adalah besar. Lebih kurang sebesar filem ini. Contohnya 6 imej dia paparkan di sini. Terus bukaan besar, terus dia dedahkan 6-6 imej atas filem. Okey. Okay, proses berikut
Dia ada dua jenis proses merekod, ya. Satu guna kepingan filem, satu guna gulungan filem. Okay, gulungan filem seperti yang saya cerita sebelum ni, macam filem dalam bentuk gulung. Okay, yang ni kepingan filem macam radiograf biasalah. Okay, filem dimasukkan ke dalam kaset khas. Okay, ni ada satu kaset khas, ya, sebelum dimasukkan ke pengimej video. Kita tingkap kaset akan dibuka dan filem dipegang dan bersedia untuk didedahkan. So, bila kaset masuk, so tertingkap kaset saja dibuka. Okey, tingkap kaset dibuka. Okey. Kaset akan bergerak dan memudahkan bahagian berbeza pada filem untuk didedah, untuk dedahan seterusnya. Yeah. Manakala untuk proses merekod gulungan filem, filem dalam gelendong pembekal melalui bahagian dedahan. So ada satu filem dalam bentuk gulungan, dia akan lalu pada filem akan berada di sinilah, ya. Yeah. Kemudian filem bergerak ke gelendong penarik. Satu pemotong akan memotong bahagian filem yang telah didedah. Filem kemudian akan diproses. Okey. Okay, satu guna kepingan dan satu guna gelendong filem. Okey, atau guna filem gulungan, ya. Yeah. Kalau filem gulungan biasanya pembekal dia dekat sini dan penarik dia dekat sini. So daripada pembekal, filem tu akan tarik dedahkan ke sini. So dia berhenti sekejap. So lepas habis dedahan, gelendong penarik akan tarik untuk next kawasan yang seterusnya. Kemudian bila siap ke 6 image tadi, contoh 6 lah, kan. So dia ada cutter dia. So cutter ni akan cut filem tu, ya, eh, kat sini dan kat sini. Okey. Filem kemudian akan diproses lah. Bagi sistem kawalan elektronik pengimej video multiformat atau microprocessor, ya. Fungsi microprocessor ini pertama, ia boleh mengawal dedahan automatik. Okey. Kedua, kecerahan dan kontras. Itu masih di bawah kawalan microprocessor. Seterusnya kita boleh pilih image negatif atau image positif. Okey. Microprocessor juga boleh memonitor kesilapan sistem. Sekiranya ada kesilapan sistem, alarm akan berbunyilah, ya. Yeah. Seterusnya, mencegah dedahan berganda pada filem. Okey. So dia akan mencegah filem didedahkan pada tempat yang sama. Ya. Yeah. Kedua, seterusnya, paparan LED bilangan dedahan. Contohnya ada 9 image yang kita perlu dedahkan di atas filem. So dalam paparan tu dia akan tulis 1/9, maknanya ada 1 image yang telah didedahkan, 2/9, 2 image yang telah didedahkan, begitulah seterusnya hingga 9/9, maknanya ke-9 image. Kontras dan kecerahan. Okey, bagi per image video multi format, dia berbeza setting untuk kontras dan kecerahan mengikut modaliti. Okey, contohnya ultrasound, pengimbas CT, pengimbas nuklear adalah berbeza-beza setup dia. Okay. Sekiranya kita menggunakan filem berkontras tinggi, maka kita perlu kurangkan intensiti pada CRT. Okey. Manakala masa dedahan yang panjang, maka kita kena setkan pada kecerahan yang rendah. Okey, intensiti yang rendahlah. Okey, biasanya dia secara automatik. Ya. Yeah. Kecerahan yang tinggi menyebabkan kekurangan ketajaman image. Kelebihan per image video, pertama, lebih pilihan format image. So berapa image yang nak kita letak dalam satu filem. Okey. Penggunaan AEC atau automatic exposure control, kawalan memori CRT. Okey. Kita boleh kawal memori, maknanya dikawal oleh memori CRT itu. Kata kita, bila kita hantar image banyak-banyak pada image video, so dia akan simpan dalam memori. Okey, mengikut jujukan filem yang kita pilih. Okey. Automatic image advance, pencegah dedahan berganda dan mudah digunakan. Okey, seterusnya kita pergi kepada pengimej argentum kering. Pengimej argentum kering menggunakan prinsip fototermografi. Okay, terdiri daripada base polyester yang dilapisi oleh silver light. Okey, base polyester. Okey, ni base polyester dilapisi oleh silver light. Okey, ni silver kering lah. Okey, lapisan yang paling atas mempunyai dua fungsi, iaitu yang paling atas
iaitu mencegah halasi dan melindungi lapisan emulsi. So dia mencegah halasi atau anti-halation dan melindungi emulsi. Okey. Terdapat filem atau kertas yang mempunyai lapisan resistif dan ada yang tidak. So lapisan resistif ni ada yang ada yang tak ada. Okey. Mengapa kita panggil per-image agentum kering? Sebab dia guna filem lapisan yang mempunyai lapisan silver kering. Okey. So kita tengok dia gambar rajah di sini. So, cahaya dari CRT atau laser difokuskan melalui kanta dan didedahkan pada emulsi. Image pendam terhasil. So, ni CRT. Cahaya dari CRT ini difokuskan ke kanta ni. Okey. Dan didedahkan pada emulsi film. So, film diletakkan kat sini. So, cahaya dari CRT ke kanta difokuskan pada film. Pada emulsi film lah. Okey, image pendam terhasil. Okay, kita lihat di sini. Okey, ini adalah bahagian sinilah ya. Di mana cahaya daripada kanta daripada CRT pergi ke kanta pergi ke emulsi lapisan silver kering. Okey, kemudian imej pendam akan terhasil. Okey, kemudian kita apply rubber ya. Rubber pada filem. So, rubber ini akan membangunkan silver light. Okey, dan menghasilkan imej nampak. Okay, kita pergi dekat sini tengok lapisan emulsi. Okey, dia dah apply plate dekat sebelah kanan ni pemanas ya. Haba dari plate pemanas akan memanaskan lapisan belakang filem iaitu resistive layer tadi ya. Dengan menggunakan berus karbon untuk hasilkan image nampak. Filem perlu disimpan pada suhu yang tidak melebihi 35 darjah Celsius. So bermakna apabila kita dedahkan filem itu terus diproses. So keluar daripada per-image agentum kering, ia akan terlihat, image nampak akan terus terlihat di atas filem ya. Kelebihan per-image agentum kering, pertama, ia tidak perlu menggunakan bahan kimia basah ya, dan boleh hasilkan image berkualiti tanpa penggunaan prosesor. Untuk topik image fluoroscopy tamat setakat ini. Okey, so kita sambung untuk topik yang baru pada sesi kuliah yang akan datang. Terima kasih semua.